Assalamualaikum, yang saya hormati Dr. Afandi dan rakan-rakan kumpulan Arif, Kamarul, Syafiq dan Fakhrul melalui projek major projek khusus SKMM 4543 optimasi reka bentuk 1/2022-2023. Kumpulan kami telah diberi tugasan optimasi reka bentuk tim minuman dengan menggunakan kaedah Generalized Reduce Gradient atau GRG Method. Introduction atau pengenalan. Kaedah GRG merupakan salah satu teknik pengoptimasi kuasa yang digunakan dalam pendidikan dan reka bentuk kejuruteraan. Ia adalah penjelasan rangka yang menggabungkan kaedah kecerunan dan Newton. GRG telah dibangunkan oleh Profesor Philip Gill dan pasukannya di Universiti Teknologi Malaysia, San Diego pada lewat tahun 1970-an. Statement of the problem. Penyelidikan baru berkenaan pengguna mengenai masalah obesitas dalam populasi umum mencadangkan bahawa manusia mesti minum air tidak lebih daripada 0.5 liter. Kos populasi tim minuman reka bentuk semula adalah berkadar dengan luas permukaan dan boleh dianggarkan berharga RM2 per sentimeter persegi. Bahan yang digunakan, peralatan rentas bulat adalah yang paling munasabah merujuk kepada peralatan semasa yang tersedia untuk proses pembuatan. Kajian menunjukkan keselesaan memegang tin minuman memerlukan diameter 5 cm hingga 8 cm. Assumption made. Ketinggian tin soda iaitu H dan diameter D boleh digunakan untuk perincian di dalam reka bentuk tin minuman. Kita menganggap tin minuman akan dihasilkan menggunakan kaedah menggulung bahan mentah seperti aluminium. Salah satunya bahagian tin minuman yang memerlukan material ialah bahagian bawah atau kawasan permukaan silinder. Penutup hujung yang dilekatkan pada bahagian atas akan mengandungi mekanisme untuk membuang air. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Mohammad Syafiq bin Mohammad. So untuk Generalized Reduce Gradient Method, saya akan menerangkan sedikit tentang problem formulation. Okey, ini adalah design variable. Untuk optimize design research, pemboleh ubah reka bentuk ialah perkara yang dalam range tertentu yang boleh mengubah appearance ataupun attribute. So untuk fabrication cost, tim minuman yang kita hendak reka bentuk adalah berkadar terus dengan luas permukaan. So apabila kita cuba merumuskan satu masalah, langkah pertama ialah kita perlu memutuskan pemboleh ubah reka bentuk yang hendak digunakan. So pemboleh ubah ini mewakili perkara yang tidak diketahui dalam masalah. So pemboleh ubah reka bentuk bagi masalah yang mereka reka bentuk tin adalah berdasarkan diameter dan juga ketinggian tin minuman. Seperti inilah. So untuk objective function perlu diminimaliskan dan dimaksimalkan. Ia dinyatakan dalam bentuk pemboleh ubah reka bentuk yang hendak dinilai, yang nilainya boleh diubah. So formula berikut adalah seperti ini. Kita boleh fungsi-fungsi objektif iaitu volume cylinder and then area drinking and then minimum the total cost of fabrication. So ini adalah different constraint yang ditawarkan. Kajian menunjukkan bahawa keselesaan untuk memegang diameter tin ada antara 5 hingga 8. So kita akan buat range macam ni and then kita masukkan nilai estetik sebanyak at least dua kali diameter lah, dan kita masukkan dan seterusnya kita menggunakan formula untuk research obesity problem. So suggestion untuk seseorang tu menggunakan meminum minuman at least sekurang-kurangnya tidak lebih daripada 250 ml lah untuk satu tin minuman. So kita masukkan nilai di dalam formula ni dan seterusnya kita akan dapat formula ni lah. So saya akan menerangkan tentang Generalized Reduce Gradient Method. So
Untuk Generalized Gradient Method, ia kaedah untuk mengoptimize yang berkuasa teknik yang digunakan dalam penyelidikan operasi dan reka bentuk kejuruteraan. Ia ada penyelesaian pada kaedah perangka yang menggabungkan kedua-dua kekuatan dengan kadar kecurunan dan Newton. So, GRE fungsi ini adalah untuk mencari maksimum dan minimum fungsi yang akan menganggarkan kecurunan fungsi dan kemudian akan menggunakan penghampiran linear bagi fungsi dalam satu titik semasa. Kaedah ini sangat berguna untuk fungsi yang mempunyai komponen tidak linear kerana ia boleh menangkap gelagat setempat fungsi dengan cekap. So, kaedah GRD ini agak mudah dan agak cepat berbanding dengan kaedah optimal berangka. Ia mengambil masa mengambil kesempatan daripada maklumat kecurunan tempatan untuk mengenal pasti kawasan nilai maksimum dan minimum, kemudian bergerak ke arah nilai itu dengan menggunakan penghampiran linear sekaligus yang menjadikan kaedah GRD metod ini berguna. Okay, itu saja saya menerangkan yang sebenarnya akan diterangkan oleh partner saya yang lain. Terima kasih. Assalamualaikum and good afternoon. I am Kamarul bin Omar. Today my presentation will be on the subject of the SKMM. That was the Design Optimisation. Our major project will be title will be Generalized Reduce Gradient Method or GRG. I will be present of one of the part of the major project, that is the algorithm. As my team's member already mentioned, we are using the Generalized Reduce Gradient GRG method. Because of this method is powerful optimization, and then this technique used in operation, research, and engineering design. Is a numerical solution method that combines the strength, both gradient and Newton method. GRG also relatively simple and relatively fast compared to the others. We continue back to the slide. The first slide will show the algorithm. There was got a 4-step that we use to determine the algorithm. Step 1 will be the choose an initial point x0, a termination factor by e, set t equal to 0, then transform all the inequality constraint into the equality constraint by adding the slack variables. And then we continue with the second step that will calculate the following quantity for all the variables. The I equal to 1, 2 until n, and then we continue with the formula as shows in the slideshow. And then after that, the arrange yit is in descending order of magnitude. Choose the first k variables as basic variables. Calculate the matrix J and C from the first derivative of constraint, and then compute the reduced gradient. Okay, and then the step 3 will be terminate. Else the shows with the slideshow as the slideshow, and then after that we will continue with step 4. Step 4 will show the find the alpha t such that f xt plus ad is minimum. Set x t plus 1 equal to xt plus alpha t d, increment t, and then go to the step t. As discussed earlier, the basic algorithm may create an unfeasible solution in step 4. In this case, an iterative procedure is to be used to find a feasible point satisfying all constraints. Okay, let us define an initial step length alpha 0, a factor satisfying. Then the step 4 of the above algorithm can be replaced by the following step of the handle nonlinear inequality constraint. We go to the next slide, that is the set alpha, and then as we see here, there's 4 steps that to determine the step 4, and it can be the step is calculate the v1 xt, and then ad if hk for k, and then if the step 4 is the else continue, and then the b as shown in the slideshow, and then the c, and then go to the step 4b, else if the hk e2 for k equals to 1, 2 until k, and then after that go to the step 3d as set alpha and go to the step 4, and then the step d if f xt equal and same f vi set alpha
I equal to 1 and then go to the step for A, else set AT plus 1 and VIT equal T plus 1 and then go back to step 2. We continue with the flow chart here. As we see in the flow chart, this one is will be start. The process will be start with the initialization of variables, and then continue with the specify the design variables, and then calculate objective function and reduce the gradient. If the calculation objective is convergence, if yes, and then we will be display a result, and then after that the plot 3D will be shows. And then if the convergence is no, the determine search direction forward or backward will be continue with choose a step size for each iteration, and then after that it will be update the current design. And then if the same things like before, if they say the convergence is yes, and then that one will finish the process. Okay, and then I think that's all for the algorithm section. My friends, we will continue with the result analysis. That's all for presentation today. Thank you very much. Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada kawan-kawan semua. Saya Fakhrulrazi akan membentangkan result and discussion. A graphical representation of design function involved in the problem, such simplest determination of non-linear. Seperti yang kita tahu, perwakilan grafik adalah fungsi reka bentuk yang terlibat dalam menyelesaikan masalah penentuan non-linear yang paling mudah. Dia menggunakan satu single ataupun two variable. Function non-linear ni dia tak boleh diplot menggunakan satu plane yang straight. Dan function non-linear ni mesti menggunakan 3D dimension. Rajah 3/1 ni adalah hasil graf yang diplot menggunakan program MATLAB. The initial condition must be constraint so that problems to have a feasible solution. Untuk projek ni, fungsi dan objektif kekangan masalah adalah penting untuk kita ambil perhatian bahawa semua syarat awal ni mesti dipatuhi supaya perhitungan masalah boleh diselesaikan dengan mudah. The maximum iteration we set to 20 to avoid risk to algorithm start. Kita perlu maksimum set pada 20 supaya tidak berlaku masalah pada algoritma yang akan menjadi stuck. Table 1 adalah hasil result. Daripada table 31 kita boleh kita dapat lihat optimum value antara 8 hingga 4.9376. We can include that as worst, maknanya dia ada value yang optimum lah. Function ni adalah successful minimum antara dari 358 kepada 350.53109. Discussion. Daripada projek ni kita boleh dapat menentukan value lah. Assalamualaikum. Hari ini saya akan bagi talk pasal compression and formulation using SGID method for designing sodakan ataupun drilling. For
conclusion, cost effective buat production process for the design. So bila kita guna GRD method, dia dapat menjimatkan berat, dapat mengurangkan kos dan proses untuk production juga dapat ditingkatkan. So using this method, perlu ada design proses apply yang sama. So conclusion, kalau guna GRD method, kita boleh dapat untuk item yang paling ideal for supplier and customer. So untuk conclusion, GRD method dia suitable sebab dia punya ketentuan dia adalah suitable for simplicity, robustness and speed of conversion. And then salah satu kelemahan GRD method ni adalah difficult to deal with concern violation. So GRD method ni dia powerful optimization technique that has been widely used for solving the type of cost problem. And then kita guna GRD method ni, kos tu kita akan dapat kurang untuk kita, dan berat kita juga akan kurang sebab kita boleh potong nilai C yang ada. Also nilai P pun kita boleh potong because nilai P also important in design. For recommendation, untuk rekomendasi, kami sarankan nilai C ni boleh ditukar untuk alloy dan flexible design and reliability such as impact, setting front and handling and transportation cost. So bila kita design balik design value of C, kita boleh kurangkan impact ataupun tinggikan kebesaran C ni kepada impact. So bila dia jatuh ke kita, dia takkan kepek lah. Sebab customer cukup suka bila steam connect. Untuk stacking fan, bila steam tu dia letak bersusun, dia akan menyebabkan bila connect ataupun rosak. So bila nak transport, dia akan susah lah. Kemudian untuk handling and transportation stress, so bila handling ni biasa kilang akan letak banyak-banyak dalam satu tempat dan kita boleh angkat di mana. So bila handling tu kadang-kadang perlu berizat atau design dia mungkin bercampak dan terletak tempat yang sangat pun menyebabkan tim punya besar. So bila kita balik dengan value of C ni, betul-betul handling interpretation lebih mudah lah dan kita boleh gunakan untuk nanti. So sementara itu, bila ada method ni juga, kita boleh combine dengan ada method untuk kita handle linear constraint. Because dia ada method ni, kita tak dapat nak handle linear constraint. Sebab dia ada masalah dengan constraint violation. Kita tak boleh handle linear constraint. Okay, sekian. Terima kasih. Assalamualaikum.